Guys, welcome back. I was listening. Today I reaction to Manipur funny viral video. Sauce WhatsApp. Video si original link ay description tapos ka. Yam sanga yamino. Video si like share Amazon channel and subscribe to you. Bell call the all the number you yam. Samajh rahe ho na? Ado yeah please change yam. It was saying as we sing in a row. Let's start. Wow! What did you say? Now, I don't know what I'm saying. You know, I'm saying, I'm saying, Breakfast kisu ne nama tombi ama lunch kisu ama dinner kisu ama loi no matham matham thamadam tumle bhai kari wo ngang sanga sahi matang ga sirai mata du ga sahi matang ga sirai mata du ga sia oh kadan da I give it. I was in the lap. Yeah. Directed by robot. Pass up here. Bye, go home. Hey, long day. Home day. Home day. Home day. Home ちゃうちゃう。なんだ。ポンドピロがだ。やるわ。ピロフォンド。やるわ。あ。もうもうだから入るの知れるの。ヘイ、ユー。なんだの。は。なっぱ、俺。 Nupi mania,
Harawin lang din. Yeah. Nano. Did you? Yeah. Sakto. Dupada, mako na hobra ba? How did that? Sit na na fal. Sit na fal. Mako yao do nupa di di ay tani da. Ni na di mako yung marang hobo siya. Tuk sa hina ba di? Kay di no da. Mako yao do ba nupa na nupa to pa hina di? Tadi di. Pabu, masak ini ada ke jenis ini? Rani, masih main bumbung. Kopi itu kaki. Kopi itu pun banyak ngam, tapi aku banyak membahang. Ada ke restoran kami tu nama mami mami. Masih kopi itu kaki yang canggih. Kalau leka. Anak itu sahaja pun dia. Kanan palm terbeli, kanan sisi lain terbeli. Hahaha. Ada tuh bini nak kumpi kedua kali. Ngasih faham pada lagi sahabi amat terdakik kontak nama lawat jadi apa kanan. Okay. Yeah, yeah. Ayuh tu pun faham. Siapa? Ayuh tu. Nanti dia kan. Nang gayu tu ka, ay ka kanan hina luge ba, ha? Yuna. Yuna. Kaya, yuna kain na. No. Oh no. Asim mo hay do mo. Yuna. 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 Hey. Hey. Cik Jer, Junet. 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 Hahaha, ni yung gajul, yung. Ito, video ko. Ngay ko dito. Ito. Maduna tawang kana siya. Hey, nupina ka kaya mali niya. Hey. Saya tidak sadar. Nang nak puan selebih betul mayam deh, pasah kaya kalau pura, ha? Mi, bapaan lebih. Hahaha, alami ni. Loreh, aduh, video asli, kami tahu ke itu, kami dah biro, aduh video tu like share, unsen subscribe tu, bell kau untuk all the new, masih gini, tangan lu sini je leh.